Assalamualaikum dan salam hormat. Anda bersama saya Miza Isni Mohamad dalam Berita Tengah Malam. Pelan pemulihan negara yang diumumkan Perdana Menteri diyakini dapat mengembalikan kehidupan harian biasa menjelang akhir tahun. Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam peruntusan khas berkata pelan berkenaan merupakan strategi peralihan keluar dari kemelut pandemik COVID-19 merangkumi empat fasa yang bakal melibatkan pelan peralihan fasa Perintah Kawalan Pergerakan PKP secara berperingkat. Setiap fasa pelan pemulihan bersandarkan data daripada tiga indikator ambang utama sebelum beralih ke fasa seterusnya. Indikator yang pertama ialah keadaan penurunan COVID-19 dalam komuniti berdasarkan bilangan kes jangkitan harian. Itu yang pertama. Indikator yang kedua ialah keupayaan sistem kesihatan awam kita berdasarkan kadar penggunaan katil di ward ICU. Dan indikator ketiganya ialah tahap populasi yang dilindungi berdasarkan peratusan yang telah lengkap menerima dua dos suntikan vaksin. Pendekatan secara berperingkat dimulakan dengan fasa pertama iaitu pelaksanaan PKP menyeluruh yang dilaksanakan ketika ini. Kerajaan juga akan menimbang peralihan fasa pertama kepada fasa kedua selepas purata kes harian di bawah 4,000, kadar penggunaan katil di ICU pulih ke paras sederhana dan 10% populasi telah menerima dua dos suntikan vaksin. Peralihan ke fasa ketiga pula akan dilakukan secara purata kes harian turun ke bawah 2,000, kadar penggunaan katil di ICU ke paras mencukupi dan 40% populasi telah menerima dua dos suntikan vaksin. Ia dijangka mampu dicapai menjelang akhir Ogos ini. Manakala peralihan ke fasa keempat pula, selepas purata kes mencecah paras bawah 500, sistem kesihatan awam berada di paras selamat dan 60% populasi negara telah menerima dua dos suntikan vaksin. Berdasarkan unjuran pelaksanaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan, peralihan dijangka dapat dilaksanakan seawal hujung Oktober 2021. Fasa terakhir pelan pemulihan negara itu akan menyaksikan semua sektor ekonomi dibuka, lebih banyak aktiviti sosial dan perjalanan rentas negeri dibenarkan dan pelancongan domestik dibuka semula tertakluk kepada SOP ketat. Tan Sri Muhyiddin juga mengakui pelan pemulihan negara mampu dijayakan menerusi peningkatan bekalan vaksin sebanyak 16 juta dos hujung Julai ini serta peningkatan kadar pemberian vaksin harian. Namun hari ini dengan penerimaan bekalan vaksin yang lebih banyak dan pelaksanaan proses vaksinasi yang semakin rancak, kita telah dapat melihat sinar yang lebih terang di hujung terowong. Pada permulaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan, kadar vaksinasi adalah sekitar 5,000 hingga 8,000 dos sehari dan telah meningkat ke 50,000 hingga 80,000 sekitar bulan Mei. Malah semalam, kadar vaksinasi telah mencecah 197,963 dos, hampir 200,000, dan saya yakin usaha ini akan terus dipertingkatkan hingga lebih 300,000 dos sehari dalam bulan-bulan yang mendatang. Kerajaan juga sudah mengkaji pemberian vaksin kepada individu yang berusia 12 hingga 17 tahun. Pelaksanaan PKP berjaya mengelak berlakunya peningkatan mendadak kes baru dan ini membuktikan tindakan melaksanakan perintah terbabit merupakan sesuatu yang tepat. Namun alhamdulillah, dengan pelaksanaan PKP fasa pertama ini, kita dapat menyaksikan graf jangkitan kes COVID-19 telah mula menunjukkan tren melandai dengan mencatatkan 4,949 kes malam berbanding 9,020 kes pada 29 Mei 2021, iaitu kes harian tertinggi yang dicatatkan di negara kita. Sistem kesihatan negara kita juga masih mampu
untuk menampung kes-kes baru di samping mencatatkan jumlah pesakit sembuh yang tinggi. Ini menunjukkan tindakan yang diambil oleh kerajaan telah membuahkan hasil. We have avoided a catastrophe. Dalam pada itu, Perdana Menteri menyatakan sidang parlimen boleh diadakan semula bergantung kepada keadaan semasa. Saya ingin memberikan komitmen bahawa sidang parlimen, ini penting, sidang parlimen boleh diadakan dalam fasa ini, iaitu sekitar bulan September atau Oktober dengan mengikut SOP yang ketat. Dan ini adalah pendirian saya dari awal bahawa sistem demokrasi berparlimen boleh berfungsi semula pada masa yang sesuai, iaitu setelah kes-kes COVID-19 terkawal dan kita hampir mencapai imuniti berkelompok. Saya akan terus mendukung prinsip demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan. Jangan ada pihak-pihak yang sengaja menimbulkan keresahan dan kecelaruan dalam kalangan rakyat sehingga mengganggu tugas utama kerajaan untuk menangani pandemik COVID-19. Mesyuarat pihak berkuasa Kawalan Dada PBKD ke-359 meluluskan penggunaan vaksin Comirnaty keluaran Pfizer-BioNTech kepada golongan yang berumur 12 tahun dan ke atas. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata dalam kenyataan memaklumkan Comirnaty sebelum ini diluluskan pendaftaran bersyarat pada 8 Januari lepas bagi tujuan imunisasi aktif kepada individu 18 tahun dan ke atas. Walaupun tambahan indikasi itu diluluskan, KKM berpandangan keutamaan pemberian vaksin masih lagi kepada kumpulan berisiko tinggi selaras dengan dasar sedia ada yang ditetapkan di bawah program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Selain itu, PBKD juga memberikan kelulusan pendaftaran bersyarat untuk kegunaan semasa bencana bagi dua produk vaksin yang memerlukan hanya satu dos pelalian. Dua vaksin itu adalah Convidicia Recombinant Novel Coronavirus Virus vaksin adenovirus type 5 vector keluaran CanSino Biologics Inc. China dengan pemegang pendaftaran produk solution Biologics Yang Berhad, Janssen COVID-19 vaksin keluaran Johnson & Johnson yang diberi kelulusan penyenaraian penggunaan kecemasan EUL oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO. Pendaftaran Janssen COVID-19 vaksin yang diperolehi Kerajaan Malaysia melalui fasiliti COVAX dilaksanakan melalui mekanisme prakuan ke atas kelulusan WHO EUL. Kelulusan pendaftaran bersyarat itu memerlukan maklumat kualiti, keselamatan dan keberkesanan. Produk vaksin tersebut dipantau dan dinilai berdasarkan data-data terkini dari semasa ke semasa bagi memastikan perbandingan manfaat risiko kekal positif. 13,500 warga orang kurang upaya OKU di Lembah Kelang dijangka menerima vaksin COVID-19 di Pusat Pemberian Vaksin PPV untuk golongan itu secara pandu lalu yang pertama di negara ini. Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan Khairi Jamaluddin berkata PPV itu yang bakal memulakan operasi esok di Menara Sam Darby Plantation Arah Damansara menyasarkan 200 dos sehari. Beliau yakin projek perintis ini akan berjaya dan berupaya menambah angka penerima serta meningkatkan kadar dos harian pada masa akan datang. Khairi turut memaklumkan PPV OKU secara pandu lalu itu boleh dijadikan rujukan sementara dan kerajaan bakal mewujudkan garis panduan untuk negeri lain membukanya kepada komuniti OKU yang tidak dapat keluar dari kenderaan. Lagi 197,963 dos vaksin COVID-19 diberikan di seluruh negara merangkumi 142,890 dos pertama dan 55,073 dos kedua. Keseluruhannya 4.68 juta dos vaksin telah diberikan dan berikut data harian dan pendaftaran vaksinasi COVID-19.
kes baru harian COVID-19 hari ini meningkat kepada 5,419 dalam tempoh 24 jam menjadikan angka kumulatif jangkitan dalam negara adalah 667,876 individu setakat ini. Dan berikut statistik harian COVID-19 dalam negara diikuti jumlah kes mengikut negeri. JAKIM sedang dalam proses untuk menyediakan kertas kerja berhubung isu penghinaan terhadap Islam. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri berkata ia akan dipersembahkan kepada Majlis Raja-Raja dalam masa yang terdekat. Menerusi hantaran di media sosialnya, beliau mengulas insiden penghinaan yang berlaku baru-baru ini melibatkan sensitiviti keagamaan. Pihaknya sedang menanti keputusan siasatan pihak berkuasa berkenaan perkara tersebut. Beliau berkata semangat muhibah yang telah dibina puluhan tahun di negara ini tidak mudah dirobohkan hanya kerana satu dua isu berbangkit. Namun isu yang dipandang remeh itulah kadangkala boleh mencetuskan api yang amat marak sehingga kan memerlukan kebijaksanaan dalam mempertimbangkan isu dan permasalahan. Minggu lalu, media melaporkan kes 5 penghantar makanan dan seorang pelanggan yang ditahan berhubung kes pergaduhan di kawasan Sungai Weh, Petaling Jaya. Kes disiasat mengikut Seksyen 298 Kanun Keseksaan kerana dengan sengaja menggunakan perkataan melukakan perasaan agama seseorang dan Seksyen 147 Kanun Sama kerana menggunakan kekerasan dalam perhimpunan yang menyalahi undang-undang. Kilang pemrosesan ayam di Bidong Sungai Petani Kedah yang tular membawa pekerjanya memakai gelang merah jambu pulang dari pusat kesihatan daerah ke asrama dengan lori di arah tutup. Arahan berkuat kuasa semalam susulan pemiliknya tidak mematuhi syarat dan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan sepanjang sekatan pergerakan penuh. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata tindakan majikan membawa pekerja dengan lori tanpa aspek keselamatan dan kebersihan adalah tidak wajar dan tidak bertanggungjawab. Kita ada undang-undang dalam negara kita. Jangan hanya fikir keuntungan. Kalau kita rasa kita mahu membantu pekerja kita, bantu secara yang lebih berhemah. Kalau nak hantar mereka ke hospital, ambillah bas. Kalau boleh sewa bas, sewa bas lah. Yang kau ambil lori bawa orang ni macam lembu ni pasal. Ini kadang-kadang saya pun heran. Kan? Engkau untung dah banyak bertahun-tahun. Tiba-tiba bila ada masalah ni, buatkan pekerja kita macam lembu. Janganlah macam tu. Datuk Seri Hamzah menyatakannya selepas operasi mengejut di dua kilang di kawasan perindustrian Bakar Arang Sungai Petani. Kilang ini masing-masing dikompaun RM1,000 selepas didapati melakukan kesalahan menyalahgunakan kebenaran Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri dengan turut mengeluarkan produk selain barang keperluan.
Sebuah premis membekal peralatan pertukangan di Kemaman Terengganu dikompaun RM10,000 selepas pemiliknya gagal mematuhi kapasiti kehadiran pekerja. Ketua Polis Daerah Kemaman, Superintenden Han Yan Ramlan berkata pemilik premis dikompaun pejabat kesihatan daerah selepas gagal mematuhi SOP PKP. Pemilik premis membenarkan kehadiran pekerja 80% melebihi had yang dibenarkan 60% sepanjang PKP. Selain itu, gagal mengawal laluan keluar masuk pelanggan ke dalam premis dan tidak membuat saringan kesihatan pelanggan. Dua orang maut akibat COVID-19 di kawasan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD di Sungai Pencala, Kuala Lumpur. Kita di sini hampir 314 penghuni lah, dan terdapat 98 buah rumah di kawasan PKPD setakat ini. Lah. Dan setakat ini dua kematian telah dilaporkan, iaitu satu di rumah dan satu di hospital. PPM. Setakat ini 15 orang sedang dikuarantin di rumah dan 26 individu didapati positif. 250 orang telah menjalani saringan dan masih menunggu keputusan saringan. Lebih 3 tan daun ketum yang dimuatkan dalam dua lori dianggarkan bernilai lebih RM31,000 dirampas di sekatan Jalan Raya Batu Melintang Jeli. Tiga lelaki berusia antara 29 hingga 39 tahun yang merupakan pemandu dan kelindan dicekup. Ketua Polis Daerah Jeli, DSP Ahmad Arifin berkata kesemua daun ketum dipercayai dibawa masuk dari utara Semenanjung untuk pasaran sekitar Kota Baru dan Tanah Merah. Untuk yang Kota Baru ni, dia letak kotak di bahagian belakang ni. Kotak. Yang pasaran Tanah Merah tak ada lah. Dia sebab dia macam lori apa tak ada batu gitu kan. Dia tadi tak ada letak apa-apalah. Yang MO sebenarnya ada guna bihun. Tak, ada kena lori ikan. Tapi dia guna lori untuk angkut barang lah. Kesemua suspek direman 3 hari. Di Pulau Tuba, Langkawi, Kedah, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia menahan sebuah bot nelayan tempatan disyaki melakukan pelbagai kesalahan. Pengarahnya Laksamana Pertama Maritim Muhammad Zawawi Abdullah berkata bot tersebut ditahan menerusi hasil risikan dan rondaan bot ronda melalui Ob Benteng dan Ob Aman. Semasa dikesan, bot berkenaan sedang melakukan aktiviti menangkap ikan di luar kawasan dibenarkan menggunakan pukat tunda. Bot dikendalikan 5 kru termasuk tekong berumur antara 19 hingga 54 tahun. Tekong dan 3 kru warga Thailand didapati mempunyai dokumen pengenalan diri meragukan. Selain seorang kru warga tempatan gagal mengemukakan sebarang dokumen pengenalan diri yang sah. Pemilik bot juga disyaki melanggar syarat sah lesen serta disyaki melakukan kesalahan menggaji kru warga asing tanpa permit. Seorang lelaki warga emas maut dirempuh sebuah kereta yang lari daripada polis dalam aksi kejar-mengejar di Pulau Pinang. Polis terpaksa melepaskan beberapa das tembakan bagi memaksa suspek menghentikan kenderaan. Menurut Ketua Polis Daerah Timur Laut ACP Sofian Santong, kejadian berlaku di Jalan Perak, Georgetown pagi tadi. Insiden bermula apabila pasukan peronda meminta lelaki yang memandu kereta itu menghentikan kenderaan. Dia bagaimanapun melarikan diri sejauh 20 km. Semasa sampai di kawasan Jalan Perak, suspek telah melanggar seorang pejalan kaki hingga menyebabkan mangsa mati di tempat kejadian. Dan suspek terus melarikan diri dan terus dikejar sehingga kawasan Batu Uban. Dan sampai di sana, suspek sekali lagi cuba melarikan diri dan nyaris-nyaris melanggar anggota polis yang cuma memberhentikan kenderaan suspek. Kurang daripada ini, pihak polis telah melepaskan 3 das tembakan bagi tujuan memastikan suspek tidak melarikan diri dan memberhentikan kenderaan. Pemeriksaan menemukan 3 bungkusan disyaki mengandungi 13 gram ganja. Semakan mendapati suspek berusia 46 tahun itu memiliki 16 rekod jenayah.
Kementerian Pengajian Tinggi KPT terus komited dalam memastikan kebajikan mahasiswa di institusi pengajian tinggi khususnya penuntut B40 dan fakir miskin terjaga. Dan ke arah itu, KPT dan Sekretariat Food Bank akan menstrukturkan semula inisiatif Food Bank siswa di Institut Pengajian Tinggi agar lebih cekap dan sampai kepada mahasiswa yang disasarkan. Menterinya Datuk Seri Dr. Nuraini Ahmad berkata inisiatif ini perlu dilaksanakan terutamanya dalam menangani isu peningkatan kos masa kini. Dan inisiatif nafas baru ini mensasarkan pelajar kategori B40, mereka yang asnaf, fakir miskin dan berkeperluan sekaligus menangani isu peningkatan kos sara hidup yang dihadapi oleh pelajar supaya mereka lebih fokus terhadap sesi pembelajaran di kampus sepanjang tempoh pengajian. Beliau berkata demikian semasa turun melawat gudang Sekretariat Food Bank bagi melihat proses penghantaran bantuan makanan kepada sukarelawan, petugas barisan hadapan dan mahasiswa. Individu yang ingin menyumbang boleh terus ke Food Bank Siswa DIPT. Kajian mengenai sistem pendigitalan sektor awam perlu dilakukan bagi mengurangkan salah laku rasuah sekaligus meningkatkan kecekapan pentadbiran kerajaan. Cadangan itu disuarakan Presiden Pemerhati Rasuah Malaysia MCW Jaiz Abdul Karim yang turut senada dengan Ketua Pesuruhjaya SPRM berhubung transformasi gerak kerja sektor tersebut. Kajian itu penting untuk mengenalpasti kelebihan dan kekurangan sistem digunapakai seperti cabaran aspek teknikal. Selain itu, beliau turut mencadangkan agar kerjasama dengan sektor swasta dilakukan sebagai rakan kongsi dan pengguna yang sesuai untuk keperluan dan kehendak masa hadapan sistem e-kerajaan. Kesemua cadangan ini diperlukan untuk mengelak perkembangan sistem yang lebih mahal dan tidak bersesuaian dalam negara. Sebelum ini, Menteri Kewangan memaklumkan pembayaran bagi semua perkhidmatan kerajaan akan dibuat secara tanpa tunai menjelang 2022. Setakat Disember tahun lalu, 60% daripada kutipan bayaran keseluruhan kerajaan menerusi pembayaran. Majlis Bandaraya Ipoh MBI akan memberi penangguhan 3 bulan bagi beberapa jenis bayaran termasuk cukai taksiran susulan lanjutan PKP 3.0. Datuk Bandar Ipoh Datuk Rumaizi Baharin berkata penangguhan itu diberikan terhadap bayaran cukai taksiran penggal pertama, bayaran lewat sewaan rumah pangsa, pembaruan lesen premis iklan dan juga komposit perniagaan serta lencana anjing 2021. Inisiatif itu akan berkuat kuasa sehingga 31 Ogos depan. Sepanjang tempoh tersebut, tiada sebarang tindakan penguatkuasaan atau denda lewat akan dikenakan. Akan memberi moratorium atau penangguhan selama 3 bulan terhadap bayaran cukai taksiran pegawai pertama tahun 2021, bayaran lewat sewaan rumah pangsa, pembayaran lesen premis, iklan, komposit perniagaan dan rencana anjing semasa tempoh Perintah Kawalan Pergerakan atau PKP. Sebelum ini, MBI mengumumkan pengecualian 1 bulan bayaran sewa kepada peniaga di Pasar Besar Ipoh dan Medan Selera di bawah seliaan MBI bulan ini. Vaksin yang lepas cucuk pada rakyat ni, misi ini mati ni sampai 340 orang dah misi perempuan mati. Tapi benda tu semua tak ada dalam berita, semua rahsiakan. Jadi nasihat saya adalah kalau pendapat peribadi yang kita sendiri pun tak sure, simpan sehingga kita dapat kepastian. Bodoh sikit-sikit mengundang penyakit. Bayangkan kalau berganda, apa akan jadi pada dunia? Menjelang misi penting bertemu Thailand sebentar lagi, Ketua Jurulatih Harimau Melaya Tan Cheng Ho berharap anak buahnya turun dengan keyakinan dan momentum yang baik untuk melayani skuad Gajah Perang di Stadium Al Maktoum Dubai awal pagi esok. Dengan 2 perlawanan terdahulu yang tidak memihak skuad negara, para pemain diingatkan untuk meningkatkan tahap permainan. Working very hard every day to
to get a positive result, although the last two matches have been disappointed for each and everyone in the team. Then we hope that tomorrow is another very important game for us, and we know that we didn't have three our key players due to two yellow cards suspension, and I hope that the players, whoever coming in, that can fill the gap and step up the performance. Tambah Cheng Ho, dengan kedua-dua pasukan terdesak untuk memperoleh kemenangan, sudah tentu Thailand dijangka akan memberikan tentangan yang hebat kepada skuad negara. Pengendali berusia 53 tahun itu juga tidak menolak kemungkinan akan memberikan peluang kepada beberapa pemain di dalam pasukan yang masih menunggu peluang untuk menunjukkan keupayaan mereka. Sementara itu, penjaga gol negara Muhammad Farizal Marlias percaya mereka mampu kembali dengan keputusan yang positif pada perlawanan terakhir bagi mendapatkan kelayakan automatik ke pusingan ketiga kelayakan Piala Asia 2023. For me, we have another match, the important match, and I believe we can do better than before. The important thing is our preparation, and I believe we can get the positive result for tomorrow match. Aksi membabitkan Harimau Melaya bertemu Thailand akan berlangsung mulai jam 12.45 tengah malam. Perbaiki tahap keyakinan, kuatkan mental, perbaiki persefahaman merupakan resepi utama untuk menjinakkan Thailand. Bukan itu saja, bekas ketua jurulatih skuad kebangsaan B. Satyanathan berpesan, inilah masanya pemain-pemain muda mempamerkan kemampuan sebenar mereka setelah beberapa pemain utama lain digantung perlawanan. Ya, inilah peluang untuk mereka, terutama yang dibawakan apa Lokman Hakim, ya, Aiman dan sebagainya. Inilah masa mereka akan cuba menunjukkan mereka berada di tahap di mana kita idamkan, ya, ataupun kita expect dia main lah. Ramai dalam apa Facebook dan media ni banyak mengatakan tentang dua pemain ni. So inilah masanya mereka akan diuji dan harap mereka akan beri yang terbaik. Tambahnya, bagi pemain negara perlu lebih fokus dengan kekuatan mental serta persefahaman yang baik dalam usaha mencari kepada keputusan positif sekaligus mengembalikan kepercayaan peminat. Baiklah, saudara, berita tengah malam berakhir di sini bersama kita usaha hentikan penularan COVID-19 dan terus berada di rumah. Lindung diri, lindung semua. Dengan itu, assalamualaikum dan selamat beristirahat.